Terletak hampir 60 km dari bandar Kuala Lumpur, sebuah pusat rekreasi menjadi tumpuan pelancong, terutamanya buat yang ingin meloloskan diri dari sibuk kota raya dan menikmati keindahan alam semula jadi. Rumah inap yang berkeluasan 45 ekar ini mempunyai lebih 60 buah bilik yang dibina dari buluh. Menyadari bahawa industri buluh di Malaysia kurang dipelopori ramai, buah fikiran Lai Yang Fok untuk menumbuhkan pusat ekopelancongan yang berasaskan tumbuhan buluh sejak tahun 2015 membuahkan hasil. Kini ia sudah dikenali pelancong tempatan maupun antarabangsa kerana keunikan reka bentuknya. Tumbuhan buluh ni memang satu tumbuhan yang begitu ajaib lah, dengan dia menyerap karbon dioksida yang begitu banyak dan mengeluarkan oksigen yang begitu lebih daripada pokok-pokok yang biasa. Kebanyakan bangunan di sini dibina daripada buluh jenis semantan dan buluh betong. Memandangkan ia berasal dari tumbuhan liar yang membesar di hutan, kecenderungan untuk diserang oleh serangga perosak seperti bubuk adalah tinggi. Bagi mengelakkan permasalahan serangan itu, bahan kimia untuk membasmi haiwan perosak ini akan diaplikasikan di semua bangunan 2 kali setiap bulan. Menyedari tumbuhan buluh memberi pelbagai kebaikan seperti sebagai penyerapan haba yang sempurna. Lebih 5 tan buluh semantan mentah akan dibeli setiap minggu dari perkampungan orang asli berdekatan. Ruas buluh akan ditepuk bagi memudahkan proses penyerapan bahan kimia ketika ia diawet. Semua buluh yang akan digunakan untuk dijadikan bahan binaan akan diawet terlebih dahulu. Campuran boron dan boric acid yang dikenali sebagai boraks bukan sahaja berfungsi untuk menghalang bangunan diserang oleh serangga perosak. Ia juga untuk memastikan kekukuhan buluh-buluh ini bertahan melebihi 5 tahun lamanya. Buluh jenis semantan mempunyai tekstur luaran yang lebih kuat yang menjadikan ia dipilih untuk digunakan sebagai bumbung bahan binaan di sini. Memandangkan ia mempunyai bentuk semula jadi silinder, bahagian tumbuhan ini akan dijadikan pelupur supaya ia lebih fleksibel untuk digunakan sebagai bumbung. Pelupur buluh akan dibiarkan di dalam kolam rendaman bahan kimia selama seminggu. Ini bagi memastikan campuran bahan kimia meresapi pelupur buluh dengan menyeluruh sebelum ia dijemur dan digunakan sebagai bumbung rumah inap di sini. Selain perkampungan orang asli sekitar Selangor, pokok buluh juga boleh didapati di tempat lain, antaranya Sik Kedah. Dikelilingi dengan kawasan Bukit Bukau adalah sebab ia dipenuhi dengan habitat buluh liar seperti buluh semantan, buluh duri dan juga buluh betong. Namun kawasan ini juga mempunyai tanah yang sempurna buat pengusaha ladang buluh menyemai buluh madu. Buluh madu atau nama saintifiknya Gigantochloa albusiliata mempunyai saiz batang yang sederhana kecil. Penjagaan buluh madu tidak sukar. Ia tidak perlu kerap disiram dan proses pembajaan hanya perlu dilakukan sebanyak 2 kali setahun bagi mempercepatkan proses pembesaran tumbuhan berumpun ini. Buluh adalah tumbuhan tidak berkayu dan mempunyai struktur berongga di bahagian tengah. Tumbuhan tidak berkayu ini dikelaskan dalam keluarga yang sama dengan rumput. Ia dipanggil keluarga Gramineae. Justru, secara taksonomi, tumbuhan buluh dikelaskan sebagai rumput-rumput gergasi. Proses dia, kita mesti cuci dia setahun 2 kali. Cuci macam mana tu? Cuci, contoh macam kita perunding lah, kena cuci sekeliling kawasan kan. Sekeliling kawasan dia, kita kena cuci. Lepas tu kita mesti buat penjarangan. Penjarangan ni contoh macam pokok ni tak boleh tinggal banyak, kurang-kurangnya ada 8, 7. Batang saja. Dia tak boleh banyak sebab dia kurang besarlah. Setiap 6 bulan, perdu buluh yang dikira sudah matang akan dikeluarkan untuk proses semaian. Terdapat beberapa teknik semaian buluh yang boleh digunakan, seperti penanaman biji benih secara langsung, keratan dahan atau proses pengkulturan tisu menggunakan kemudahan makmal. Namun pengusaha di sini lebih selesa menggunakan teknik semaian keratan dahan atau perdu buluh. Menurutnya, berdasarkan pengalaman mereka, teknik ini mempunyai potensi yang lebih tinggi untuk menghasilkan buluh yang sihat. Kita kena ambil dia punya humi dia lah. Humi dia tu untuk jadikan semaian. Keduanya kita mesti simpan dalam polybag untuk mudahkan kerja-kerja pemindahan lah. Lepas tu kita tunggu sampai kurang-kurang 6 bulan lah baru buat pemindahan tu di tapak ladang lah. Sebab kena tunggu dah sesuai lah. Waktu kurang-kurang musim hujan lah kan. Berbeza pula di kampung Sungai Senam Sik. Muhammad Khairul Toh Abdullah, 59 tahun, antara pengusaha barangan yang berasaskan buluh sejak tahun 1991. Lelaki mualaf ini mempercayai bahawa industri perabot buluh mempunyai potensi yang tinggi dalam pasaran domestik maupun antarabangsa. Tani saya ada buat yang produk yang terbaru, kan? Guna buluh juga. Tapi itu buluh tu bukan buluh besar, bukan buluh semantan, itu buluh madu. Buluh madu tu kita buat jadi papan, dia boleh buat perabot. Macam lah ni saya tu, gajian dalam 3-4 bulan tu, alhamdulillah lah kan. Boleh berjaya lah. Saya boleh proses keluar barang yang potensi, kan? Dia boleh pijau, itu boleh ekspor. Buluh madu yang telah dibentukkan sehingga mempunyai permukaan akan dicantumkan dengan blok buluh yang lain sehingga menjadi papan. Kemudian pengapit G akan digunakan untuk mendapatkan hasil papan buluh yang lebih kemas. Buluh pula, dia ni dalam tengah 2 tahun lebih sikit dia boleh pakai lah. Kalau kita nak balak lah, kayu lah, dia kena belai-belai tahun kan, puluh-puluh tahun. Lepas tu tanam buluh pula, dia alam sekitar dia bagus. Dia tanam satu bedu, dia guna sampai bilah-bilah pun dia boleh hidup kan. Tiap-tiap tahun dia naik lebung kan, kita tinggal lebung dia, kita buat papan kan. Saya ingat insya-Allah satu hari nanti kita Malaysia boleh keluar papan buluh dengan buluh madu saja. Papan buluh akan dijemur dan dibiarkan selama sehari suntuk sebelum ia diketam bagi mendapatkan permukaan yang lebih licin. Buluh madu digunakan kerana mempunyai rongga yang lebih kecil, menjadikannya lebih kukuh jika dijadikan sebagai bahan utama perabot. Walaupun hanya berbekalkan mesin yang berusia melebihi 2 dekad, Khairul membuktikan di mana ada kemahuan, pasti ada jalannya. Oleh kerana tidak ramai individu yang mula mengusahakan buluh sebagai produk komersial, Lembaga Perindustrian Kayu Malaysia atau MTIB mengorak langkah mengembangkan industri ini. Dengan satu projek dengan MTIB, kita melihat satu cabaran baru untuk menghasilkan produk perabot daripada bahan buluh. Jadi kalau kita lihatkan bahawa reka bentuk bahan buluh ialah bersifat silinder. Jadi menjadi cabaran kami ialah melihat bagaimana bahan buluh ini boleh dilihat sebagai satu produk sama juga dengan produk-produk kayu yang ada di dalam pasaran. Kelebihan pada bahan buluh ini, dia mempunyai tekstur ataupun irama kayu yang sangat menarik kerana dia bersifat fiber. Melihat potensi yang tinggi dalam industri buluh, pelbagai usaha jitu telah dilancarkan pihak MTIB bagi menggalakkan orang ramai untuk turut terlibat dalam industri ini. MTIB adalah sebuah agensi di bawah Kementerian Perusahaan Perdagangan dan Komoditi (KPPK). Jadi kita bertanggungjawab dalam membantu pembangunan industri kayu secara keseluruhannya. Jadi salah satu sektor yang kita beri perhatian pada masa sekarang adalah industri buluh, kerana kita menganggap dia sebagai satu sumber alternatif kepada sumber kayu. Dengkil Selangor. Bengkel ini diiktiraf MTIB untuk merealisasikan produk buluh yang telah sempurna direka. Kita nak lari daripada tanggapan orang yang buluh ini macam untuk pembuatan produk tradisional dan menggunakan buluh bulat. Jadi apa yang kita tengok tadi, kita menggunakan buluh berlaminasi yang kita proses dan kita menggunakan sebagai bahan untuk kita reka dan penghasilan kita punya produk lah. Apa yang saya lihat, produk-produk seperti ini akan dapat menarik lebih tarikan pengguna lah. Rekaan dengan ukuran yang tepat akan ditukarkan dalam bentuk kod melalui perisian khas. Ia dipanggil G-code. Satu mesin pemotongan kayu moden yang dipanggil CNC akan membaca G-code dan memotong papan buluh secara kawalan komputer. Desain daripada Dr. Khairul dan MTIB, bahan mentah daripada mereka, dan apabila kita terima desain, kita akan tukar ke G-code untuk proses CNC, dan daripada CNC kita akan terus jalan mesin CNC lah. Dengan adanya teknologi yang bertaraf dunia, penghasilan perabot berasaskan buluh tidak lagi sukar. Jika dulu kebanyakan perabot buluh hanya datang dengan bentuk silinder, kini ia bukannya satu kekangan untuk menghasilkan perabot buluh dengan variasi rekaan bentuk. Untuk meningkatkan kualiti buluh Malaysia di pasaran antarabangsa, penyediaan pinjaman di bawah program pembangunan ladang hutan berjumlah RM10,000 per hektar dengan syarat-syarat yang ditetapkan adalah antara usaha MTIB untuk membantu pengusaha yang berminat dengan perladangan buluh di Malaysia. Usaha MTIB bagi mengembangkan industri buluh di Malaysia ini diharap dapat mengubah persepsi setengah pihak yang hanya menganggap rumput-rumput gergasi itu digunakan untuk memasak lemang atau pembuatan barangan kraftangan. Sebaliknya, ia mempunyai potensi untuk dijadikan produk yang lebih berkualiti tinggi. Contohnya, boleh digunakan sebagai bahan utama dalam proses binaan seperti di pusat peranginan ini. Batang buluh yang bersaiz besar seperti buluh betong dan buluh semantan lazimnya digunakan sebagai rangka bilik inap ini. Buluh juga mempunyai daya ketahanan yang sama dengan konkrit dan mampu menahan beban sebanyak 4 tan. Sifat buluh yang tidak menyerap haba menjadikan ia sesuai dijadikan bahan binaan. Bahkan, ia hanya mengambil masa 3 hingga 5 hari untuk menyiapkan sebuah bilik inap yang mampu memuatkan 2 tetamu. Tumbuhan tidak berongga ini akan kelihatan lebih kusam, terutamanya setelah diawet dan dikeringkan. Bagi menaikkan seri perabot yang dihasilkan, Varnish akan digunakan sebagai sentuhan akhir. Di sini sebab saya banyak buat bedaan buluh, di mana saya akan menghasilkan banyak juga sisa-sisa buluh. Di mana saya perlu buat sesuatu daripada bakar kebuangkan sisa ni, saya jadikan sisa buluh ni sebagai arang. Dan arang ni boleh dijual balik kepada customer untuk buat barbecue ke, untuk bakar-bakar makanan yang lain. Supaya saya jadikan buluh ni, jadikan sisa ni sebagai bahan yang recycle balik untuk pendapatan dan juga mesra alam lah. Sisa buluh yang terhasil dari proses binaan akan dikutip dan dibawa ke gua arang yang terletak di bahagian belakang resort ini. Bagi memudahkan urusan pembakaran, ia akan dipotong dengan saiz yang lebih kecil sebelum diproses menjadi arang. Tadom Hills Resort pernah menghasilkan melebihi 100 kilogram sisa buluh. Jika sebelum ini sisa dianggap tidak berharga dan hanya dibuang dan dibakar, kini ia mampu menghasilkan satu lagi produk yang boleh dikomersialkan kepada tetamu yang datang berkunjung ke sini. Ini menjadikan buluh sebagai tumbuhan sifar sisa. Kesemua serpihan buluh akan dimasukkan ke dalam gua arang dan disusun teratur. Kemudian, buah sawit akan digunakan sebagai pemula api dan sisa buluh yang lain sebagai bahan bakar arang buluh. Setiap kumpulan arang buluh akan mengambil masa sekitar 8 jam proses pembakaran. Sementara itu, sisa buluh sebagai bahan bakar akan sentiasa diganti sehingga buluh bertukar menjadi arang. Arang buluh yang telah mengalami proses lengkap akan dibungkuskan dan dijual sebanyak RM15 sepaket. Selama 3 tahun mengusahakan pemprosesan arang buluh di sini, Datuk Lai masih belum memasarkan produk arang buluh ke pasaran luar. Ia hanya dijual buat pengunjung di sini. Menurut Datuk Lai, arang buluh bukan sahaja boleh digunakan sebagai bahan bakar. Ia juga berfungsi sebagai penyerapan bau yang tinggi. Selain mempunyai berat yang lebih ringan, arang buluh juga mempunyai daya penyerapan haba yang lebih singkat berbanding dengan arang kayu. Walau masih ramai yang belum berani mencuba untuk mengambil risiko dalam menjayakan industri buluh di Malaysia, usaha dan uji kaji pengusaha-pengusaha buluh terbukti bahawa rumput gergasi ini boleh diletakkan setanding dengan kayu-kayan yang lain serta boleh digunakan sebagai variasi produk komersial yang mampu memecah pasaran dunia.